Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Alhamdulillah para jemaah dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala Pertama dan utama sekali kita menjadikan kesyukuran kita kepada Allah Dapat kita menyambung pengajian dalam kitab Umdatul Salik Kerangan Al-Imam Ibn Naqib Al-Masri dan uh, kita masih berada dalam Membicarakan berkenaan dengan syarat-syarat Bagi uh, Musafir dan juga hukum mahkam <coughs> Yang paut dengan membolehkan Salat qasar. Maka Pada minggu yang lepas Kita membicarakan berkenaan dengan uh, Berapa jauh ini perjalanan uh, Yang dibolehkan Seseorang itu melakukan qasar. Maka kita membicarakan apa yang dimaksudkan dengan dua marhalah Dan uh, untuk memudahkan kita memahami Dia sekilas lebih kurang, 86km Ataupun lebih sedikit sehingga ke 90km Maka ini yang dimaksudkan dalam Mazhab imam syafi'i Yang dimaksudkan dengan dua marhalah Dan uh, penulis ini mengatakan pada pengajian yang lepas Di mana kita membaca Kalau sekiranya seseorang itu Dia uh, tidak melakukan salat yakni dalam keadaan musafir dan dia mahu melakukan qada dibolehkan dia melakukan qada dan dia mengkasarkan salat tersebut kalau sekiranya dia meninggalkan salat itu dalam keadaan musafir ini yani misalan aa, seseorang itu musafir dan dia tidak melakukan salat zuhur maka dia nak melakukan qada adakah dibolehkan dia melakukan qada dua rakaat qasar ataupun tidak dibolehkan jawapannya adalah dibolehkan apa sebabnya Sebabnya adalah dia meninggalkan dalam keadaan musafir Maka dibolehkan baginya melakukan qadak dalam keadaan musafir Berbeza kalau sekiranya dia meninggalkan salat itu dalam keadaan mukim Apabila dia berada di negara misalnya Maka diwajibkan dia melakukan salat empat rakaan Diwajibkan dia melakukan salat ini empat rakaan dan bukan Dan bukan dua rakaan Sebab ini dia meninggalkan salat ini dalam keadaan Dalam keadaan mukim dan bukan dalam keadaan musafir Dan yang akhir sekali kita membicarakan berkenaan dengan Kalau sekiranya kita ada dua jalan Jalan yang pertama sampai kepada dua marhalah, jalan yang kedua tak sampai kepada dua marhalah. Jadi jalan yang pendek dengan jalan yang panjang. Kalau sekiranya seseorang itu mengambil jalan yang panjang, uh, adakah dibolehkan dia melakukan kasar? Ini yani kalau sekiranya jalan yang panjang itu lebih daripada dua marhalah, tapi dia boleh mengambil syokat uh, kurang daripada dua marhalah, dan dia mengetahui kalau dia ambil syokat dia tak boleh dia tak boleh kasar. Kalau dia ambil jalan yang panjang, yakni maksudnya dia boleh melakukan khasah maka di sini penulis mengatakan kita kena lihat kepada keadaan kalau sekiranya kalau sekiranya uh, dia mengambil jalan yang uh, dia mengambil jalan yang panjang dengan sebab ini misalnya jalan tersebut lebih aman ataupun jalan tersebut yang ini lebih memudahkan misalnya ada sebab-sebab yang ini yang munasabah yang mana dia mengambil keputusan untuk mengambil yang ini, jalan yang ini yang, yang panjang maka tidak ada masalah baginya Mengambil jalan yang panjang Sebab di sini kita mengatakan ada sebab Ada sebab ini munasabah Dibolehkan dia melakukan jamak dan kasar Yang ini disebabkan jalan panjang ini lebih daripada Lebih ini daripada dua marhalah. Jadi berkenaan dengan jalan ini bukan maksudnya Kita draw yang ini line kat map uh, Straight line dan kita kira berapa jauh Yang ini yang dimaksudkan adalah Perjalanan di sini adalah dia balik Ini yani kepada perjalanan itu sendiri dia bukan dan balik ini kepada point to point, tapi dia balik kepada perjalanan. Jadi kalau sekiranya seseorang itu dia misalan uh, dia nak pergi kepada sebuah bandar tetapi jalan menuju kepada bandar tersebut uh, jalan yang panjang yang ini misalnya yang ini dia masuk hutan dan sebagainya disebabkan tidak ada jalan lain misalan maka kita kira 86 km se seberapa uh, seberapa jauh yang ini dia mengambil jalan tersebut. Yang ini bukan maksudnya kita draw ini satu line ini daripada map. Diharap ini faham insya Allah. Tetapi zaman sekarang dengan apa yang kita ada Google Map dan sebagainya sangat memudahkan sebab Google Map ini dia akan me, uh, memberitahukan kepada kita berapa kilometer perjalanan yang kita ambil untuk sampai ini yani kepada sesuatu destinasi maka itu sudah itu sudah ini yani memadai. Maka kalau sekiranya seseorang itu mengambil jalan yang panjang tapi hanya untuk melakukan kasar di sini penulis ini mengatakan tidak dibolehkan dia melakukan tidak dibolehkan dia melakukan sedemikian. Maksudnya dia tidak boleh melakukan jamak dan kasar disebabkan dia mengambil jalan yang panjang hanya untuk jamak dan qasar tapi kalau dengan sebab menasabah munasabah seperti mana kita mengatakan maka dibolehkan jadi sekarang insyaallah kita akan kembali ini kepada kitab daripada mana ini kita berhenti maka penulis ini mengatakan nombor tiga di sini daripada syarat dibolehkan seseorang itu mengambil ini rohsa dalam safar jamak qasar dan sebagainya Ma'rifatul Qasdi Dia mesti mengetahui destinasi Yani dia keluar daripada rumah ni Misalnya nah, dia nak musafir Dan dia mesti mengetahui yani mana dia nak pergi Kalau sekiranya satu orang itu Dia hanya berjalan saja begitu Tidak dibolehkan dia melakukan jama' dan dan qasar Jadi yani, dia mesti mengetahui destinasinya <tuh> yeah, Wala buddha min maqsidin ma'lum Yang maqsid maksudnya ni adalah destinasi yang dia mahu ini yani pergi Mesti diketahui Falau talaba abiqan la ya'rifu maudi'ahu dan dia memberikan misal Kalau sekiranya seseorang itu Dia mencari seseorang yang, ini yang lari Misalan yang ini dia mencari hamba ke Ataupun dia mencari anak ini yang lari misalan Dan dia tidak mengetahui di mana berada orang tersebut Maka dalam keadaan seperti ini Tidak dibolehkan bagi ni jama' dan kasar Ini sebab dia tidak mengetahui mana dia akan Dia akan pergi Aum safara abdun Aum imra'atun Aum jundiyun Ma'asayidin Wa zawjin Wa amirin dan dia memberikan misal seperti seorang hamba Yang ini dia musafir bersama tuannya Dan dia tidak mengetahui mana tuan nak pergi Begitu juga dengan wanita Atun. Seorang wanita dia musafir dengan suaminya Dan dia tidak mengetahui di mana suaminya nak pergi Wajundiyun, Yang ini seorang uh, askar Dia tidak mengetahui mana uh, yang ini ketua uh, uh, pasukannya Hendak yang ini pergi Maka ini adalah misal penulis yang ini mengatakan Yang ini pertama sekali adalah misal hamba Yang kedua adalah misal wanita Yang ke, uh, uh, isteri yang yang ketiga adalah misal seorang askar. Maka zaman dahulu bila ada hamba yang ini biasanya hamba ini dia ikut saja mana tuannya pergi. Maka mungkin dia tidak mengetahui di mana tuan akan akan pergi. Melainkan kalau dia mengetahui maka dibolehkan dia melakukan jamak dan kasar. Tapi kalau sekiranya dia tidak mengetahui misalnya dia hanya mengikut sahaja. Tidak dibolehkan dia melakukan sedemikian. Sama juga dengan seorang isteri. Ia ini seorang isteri pada zaman dahulu. Ia ini kebiasaannya. Mereka apabila keluar daripada rumah mengikut yang ini suaminya mereka tidak mungkin tidak mengetahui di mana suaminya akan berpergian. Begitu juga dengan seorang askar ini misalan ketua pasukan General of the Army mahu ini pergi kepada sebuah tempat tapi dia tidak memberitahukan dahulu ini yani kepada pasukannya dengan sebab-sebab yang tertentu sebagai misal. Maka dalam keadaan seperti ini askar ini tidak mengetahui di manakah mereka akan pergi. Maka dalam keadaan seperti ini lam yaqsuru penulis mengatakan tidak dibolehkan mereka melakukan qasar disebabkan lam ya'riful maqsid mereka tidak mengetahui destinasi ataupun tempat yang mereka akan mereka akan pergi wa in arafu qasar kalau sekiranya mereka mengetahui destinasinya maka dibolehkan mereka melakukan qasar dengan syarat-syaratnya seperti mana kita mengatakan balik ini kepada destinasi dan dan juga balik kepada safar mubah yakni minggu lepas saya membicarakan berkenaan safar yang mubah iaitu safar yang bukan maksiat disebabkan kalau sekiranya seseorang itu dia keluar negeri dan niatnya melakukan maksiat maka tidak dibolehkan baginya melakukan jamak dan jamak dan qasar dan begitu juga semua yang ini rukhsah dalam safar. Jadi dia mesti uh, bersafar dengan uh, sebab yang uh, balik ini yani, kepada ketaatan ataupun yang ini bukan maksiat. Baru dibolehkan yang ini dia mengambil rukhsah dalam dalam ini yani, safarnya. Wal asi bisafarihi ka abiqin wa nashizatin yutim. Dan orang yakni yang melakukan maksiat dengan safar ini. Maksudnya dia memulakan safarnya dengan niat melakukan maksiat. Maka hukumnya sama seperti orang yakni hamba yang melarikan diri ataupun wanita yang nasyizah Taib. Apakah yang dimaksudkan dengan hamba yang melarikan diri di sini? Dia mengatakan kaabiqin bikin. Yakni seorang hamba melarikan diri daripada tuannya. Ini adalah maksiat. Maka tidak dibolehkan dia jamak dan kasar. Begitu juga dengan seorang isteri yang keluar rumah tanpa izin. nasyizah ...ataupun yang ini dia mendekat... ...menderhakai yang ini suaminya... ...dia keluar daripada rumah... ...dia lari rumah misalnya... ...tanpa memberitahu ini kepada... ...suaminya... ...maka dia telah melakukan maksiat... ...maka tidak dibolehkan baginya... ...melakukan jama' dan... ...dan qasar... ...maka hukumnya sama dengan... ...'asi bi safar... ...'asi bi safar ini maksudnya... ...seorang yang memulakan safarnya... Uh, ...dengan maksiat... Yang ...ini sebagai misal... ...satu orang yang ini misalnya... ...dia mahu pergi ke sebuah negara... ...untuk melakukan pelacuran... ...ataupun yang ini untuk melakukan zina... Ataupun yang ini untuk minum arak Ataupun uh, menghadiri Misalan Misalnya uh, uh, Perjudian yang ini misalnya Ini ala asi bis safar Yang ini seorang yang Niatnya untuk melakukan maksiat dalam safarnya Maka ini tidak dibolehkan bagi ni melakukan jamaah al-Qasar ini sama sekali. Kita ada satu lagi yang dikenali sebagai al-Asi uh, al asi fi safar. Al-Asi fi safar. Jadi kita ada beza di antara Asi bis safar dengan Asi fi Safar. Asi fi Safar pula dia memulakan safarnya bukan dengan niat maksiat tetapi dia melakukan maksiat dalam perjalanan. Dia melakukan yakni maksiat ini dalam dalam yakni perjalanan. Maka di sini ulama kita mengatakan disebabkan maksudnya bukan yakni melakukan maksiat maka dibolehkan dia melakukan jamak dan kasar walaupun dia melakukan maksiat dalam perjalanan sebab itu bukan niatnya yakni dalam perjalanannya. Dia niat ini untuk melakukan satu perkara yang baik yakni misalnya ini ala asi fi safar. Dia kita ada lagi yang ketiga yang dikenali sebagai ala asi bis safar fi safar. Yang ini satu orang yang memulakan uh, perjalanan yang dengan melakukan maksiat tetapi dalam perjalanan dia bertaubat yang ini kepada dia bertaubat ini kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka apabila dia bertaubat yang ini kepada Allah Subhanahu Wa Taala ta dibolehkan yang ini dia melakukan jamak dan qasar maka kita mengambil iktibar daripada tempat dia melakukan taubat dengan destinasi. Kalau sekiranya ia lebih daripada dua marhalah, maka dibolehkan baginya untuk melakukan jamak dan qasar kalau sekiranya tidak uh, sedemikian maka tidak dibolehkan baginya melakukan jamak dan jamak dan qasar. Jadi di sini penulis ini mengatakan a uh, yakni seorang yang ini yang memulakan uh, perjalanan dengan maksiat maka hukumnya sama seperti hamba yang melarikan diri dan isteri yang melarikan diri daripada suaminya sebab ini semalah daripada maksiat dan rahmat Allah Subhanahu wa taala tidak diberikan kepada mereka yang melakukan yang melakukan maksiat maka diwajibkan mereka melakukan salat dengan tamam iaitu dengan 4 rakaat. Yang keempat penulis ini mengatakan mujawazatul umran yakni keluar daripada daripada kota, keluar keluar daripada uh, hudud yakni kota seseorang itu. Yakni bila seseorang itu dikirakan sebagai musafir ini maksudnya dia sudah keluar daripada kotanya. Tapi bagaimana kita nak menentukan sama ada dia sudah keluar kota ataupun dia sebelum yakni belum lagi keluar kota? Kita di Singapura ini mudah sekali seperti mana saya sentiasa mengatakannya sebab kita ini negara Singapura ini dia adalah uh, ibarat apa uh, yakni satu pulau. Jadi apabila kita keluar daripada pulau maka kita sudah mula safar. Kita keluar daripada Causeway misalnya di Woodland kita sudah mula yakni safar. Kita naik kapal terbang ini kapal terbang ini keluar daripada kota sudah dikirakan sebagai safar. Begitu juga kalau kita naik kapal yang ini misalnya keluar daripada keluar daripada ini apa tempat ini kapal maka ia sudah dikirakan sebagai sebagai safar tetapi bagaimana pula bagi mereka-mereka yang -mereka, ini yang tinggal misalan yang ini di negeri yang besar ini misalan seperti uh, negeri Amerika ini misalan satu orang tinggal di Texas ke ataupun tinggal di California dan sebagainya adakah kita mengatakan perkara yang sama seperti di Singapura yang ini mana mereka keluar daripada Amerika ia ini tidak begitu maka di sini penting untuk kita memahami apa yang dimasukkan oleh ulama-ulama kita bila mereka mengatakan uh, seseorang itu keluar daripada daripada kawasan peninggalannya daripada kawasan ini peninggalannya. Jadi kita lihat di sini bagaimana penulis menerangkan masalah ini. Maka dia mengatakan summa in kana lil baladi surun qasara bi mujarradi mujawazatihi. Jadi dia mengatakan kalau tempat itu ataupun negeri itu ataupun kawasan pen, tempat tinggal seseorang itu ada pagar ada pagar ataupun tembok. Yakni untuk kita memahami ini perkara ini, kita lihat negara-negara uh, yakni yang pada satu ketika dahulu, yakni pada zaman dahulu, uh, biasa apa mereka akan buat adalah mereka akan buat tembok keliling kota. B untuk kita nak memahami perkara ini, kalau kita pernah pergi misalan negeri uh, Istanbul misalan, kalau kita pernah pergi Istanbul, maka kita akan lihat Istanbul ini dia adalah Zaman dahulu dikenali sebagai Konstantinia. Maka negeri Konstantinia ini dia adalah negeri di dalam di dalam uh, yakni uh, tembok, tembok yang ini dikelilingi mengelilingi yakni kota tersebut. Ini yang dimaksudkan dengan satu satu kota. Begitu juga kalau di uh, di Antakya misalnya Antakya juga uh, kotanya dikelilingi yakni oleh tembok. Begitu juga Baitul Maqdis. Kalau kita pergi ke Baitul Maqdis uh, the old Jerusalem maka kita akan lihat uh, apa dengan, dengan, terang sekali sampai hari ini kita akan lihat kota yang ini Baitul Maqdis dikelilingi dengan temboknya. Jadi apabila kita nak masuk ini kepada kota Baitul Maqdis kita pasti yang ini akan masuk salah satu daripada pada pintu ini bagi kota tersebut dan kita akan lihat tembok-temboknya sampai hari ini wujud. Sampai ini adalah misal kita mengatakan seseorang itu keluar daripada tembok kotanya. Ini. ini penulis saya ini mengatakan surul balad. Dia keluar daripada Daripada tembok kotanya Tetapi tak semua yang kota yang ada tembok Tak semua kota yang ada Kebanyakan kota-kota hari ini tidak ada tembok Zaman dahulu Mereka me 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 membuat ini uh, tembok ada sebab Ini disebabkan ditakuti kalau ada musuh datang dan Mereka dapat tutup ini pintu dan mereka tak dapat panjat ini ke dalam Ke dalam kota Sebab uh, zaman dahulu peperangan mereka Dengan menggunakan uh, anak panah dan juga uh, pisau dan sebagainya Yang ini mereka tidak ada Seperti mana dalam zaman sekarang ini kalau berlaku peperangan yang ini Uh, membina ini tembok tidak akan memberikan manfaat yang ini disebabkan peperangan ini zaman sekarang yang ini menggunakan kapal terbang ini dan helikopter dan sebagainya. Begitu juga kalau kita lihat di China misalnya ada Great Wall of China ini juga daripada sebab ini mereka membina tembok uh, disebabkan di sempadan mereka mereka mahu memastikan tidak ada musuh yang dapat memasuki disebabkan zaman dahulu ini mereka memerangi dengan dengan kaum ini Mongol Maka mereka tidak mahu ini Mereka masuk ini ke dalam negara mereka Maka mereka membina sur Ini kita maksudkan dengan sur di sini Mereka membina yang ini tembok Yang ini supaya musuh tidak dapat masuk Maka bagi negara ataupun kota yang ada tembok seperti ini Maka mereka adalah musafir apabila mereka keluar daripada tembok Mereka kalau tinggal dalam negeri Dalam negeri seperti ini Kalau mereka keluar daripada tembok sahaja Ini sudah permulaan bagi safar mereka Kita di Singapura kalau kita keluar pulau kita Kita dikirakan sebagai musafir kalau sekiranya sebuah kota itu tidak ada tembok. Sebagai misal kalau dia Hadramut misalan untuk untuk uh, kita memahami perkara ini. Kita ada Kota Tarim ini misalan. Kota Tarim ini dia tidak ada tembok tetapi dia ada kita tahu had dia. Sebab bila kita keluar daripada kita keluar daripada Kota Tarim maka kita akan menghadapi padang pasir. Nampak tak? Tapi dia tak ada tembok tapi diketahui sebab dia dia merupakan rumah-rumah yang berdekatan yang ini dengan satu dengan yang lain. Jadi seseorang itu apabila dia keluar pada akhirat ini rumah maka dia sudah keluar daripada dia sudah keluar daripada kota tersebut maka dia hadramut ini misalnya di kota Tarim apabila mereka keluar daripada Tarim mereka sudah dianggap ini sebagai dianggap ini sebagai musafir dianggap sebagai musafir jadi perkara ini kita kena faham ya sebab ada jemaah menanyakan misalan kalau kita tinggal di Johor Bahru misalan kita nak pergi ke Melaka adakah dibolehkan kita jamak dan kasar atau tidak boleh kalau dibolehkan daripada mana kita nak kira maka ini semua balik ini kepada kawasan dan ini masing-masing. Apabila kita keluar daripada kawasan kita, tak semestinya kita nak kena keluar ini kepada negara Johor. Johor ini besar. Kita keluar daripada kawasan yang kita tinggal. Ha, mufti pada negara tersebut akan akan memberitahukan misalan batasan-batasannya. Bagi kawasan ini apabila mereka keluar daripada tempat ini. Bagi kawasan ini apabila mereka keluar daripada tempat ini. Maka kita apabila tinggal di sebuah kawasan, kita mesti menentukan uh, mana sempadan kita. Mana sempadan kita untuk kita mengetahui sama ada yang ini kita musafir yang ini ataupun kita bukan ataupun yang ini kita bukan musafir bila kita melangkahi sempadan tersebut. Maka dia mengatakan summa ingkana lil baladisun qasara bimujarradi mujawazatihi. Jadi penulis mengatakan dibolehkan dia melakukan qasar apabila dia melepasi sempadan itu, sempadan tembok itu. Kalau sekiranya kota itu ada tembok. Ini penulis membicarakan kalau sekiranya kota ada tembok. Ha, jadi dia mengatakan bila dia boleh dibolehkan dia melakukan kasar apabila dia keluar daripada tembok sahaja dibolehkan dia melakukan kasar sebab yang ini kita mengambil iktibar destinasinya destinasi kalau lebih daripada dua marhalah dibolehkan dia melakukan jamak dan kasar apabila dia melepasi melepasi sempadannya sama juga kita di Singapura misalnya ini pun jema, banyak jemaah menanyakan misalnya kita nak pergi Melaka kita keluar daripada Singapura kita sampai ke Johor Bahru adakah diboleh, dibolehkan kita melakukan jamak dan kasar di Johor Bahru dibolehkan apa sebabnya sebab destinasi kita adalah Melaka Yang ini bukan yang ini destinasi kita Johor Bahru Tetapi dibolehkan kita melakukan jamak dan kasar Di Johor Bahru disebabkan yang ini kita sudah melepasi Kita sudah melepasi Singapura dan kita alam musafir Sebab kita sudah melepasi sempadan negara kita Maka seterusnya penulis mengatakan Sawa'un kana kharijahu imaratun amla Ini bagi negeri Sekali lagi ya Ini bagi negeri yang ada tembok ya Maka dia mengatakan sama ada di luar tembok itu ada bangunan ataupun tidak ada bangunan. Yang ini kadang kala kita lihat negeri yang ada tembok, kota yang ada tembok ini bila kita keluar daripada kota, ada banyak bangunan lagi dikeluar. Jadi, misal yang terbaik dalam masalah ini bagi saya, misal yang terbaik adalah Baitul Maqdis. Misal yang terbaik. Sebab kalau kita nak mengambil misal, misal seperti Istanbul, misalan Istanbul ini sebahagian daripada tembok dia sudah dipecahkan. Kalau kita hari ini kita pergi Istanbul, ada bagian-bagian kita tak lihat tembok lagi. Tetapi Baitul Maqdis sampai hari ini kita lihat mereka preserve. Mereka preserve yang ini tembok tersebut sebab yang ini Baitul Maqdis ini dia adalah kota yang ini yang suci dipandang suci oleh tiga agama. Maka mereka menjaga kota ini. Tak, tak sembarangan ini orang boleh uh, memusnahkannya. Maka Baitul Maqdis ini misalnya kalau bagi mereka yang pernah pergi Baitul Maqdis uh, pintu masuk Baitul Maqdis yang terkenal adalah pintu yang dikenali sebagai Babul Amun. Dan dalam bahasa Inggeris mereka panggil The Damascus Gate. Ini yang biasa ni kita kita lihat kebanyakan orang yang masuk Baitul Maqdis akan masuk daripada pintu ini. Dikenali sebagai the Message Gate ataupun orang Arab ini mereka memanggil bab ini pintu ini adalah Babul Amun. Bagi mereka yang pernah pergi Baitul Maqdis ini mengetahui apa yang saya maksudkan. Jadi kita, kita cuba bayangkan bila kita keluar daripada Babul Amun kita akan lihat di luar yang di Babul Amun banyak yang ini bangunan betul kita ada hotel-hotel ini banyak ada national hotel semua ada ini di luar Begitu juga ya ni restoran dan tempat makan dan sebagainya. Kebanyakan ini berada di di, di luar ya ni uhm, apa kota Baitul Maqdis yang, yang kita maksudkan. Maka di sini walaupun penulis ini mengatakan kalau sekiranya luar yang tembok ini banyak bangunan dibolehkan dia melakukan jamak dan qasar selagi mana dia lepasi tembok yang ni, tembok yang ni kotanya. Dari dia mengatakan yang ini di sini sawa'un kana kharijahu imaratun amla wa in lam yakun lahu Selepas itu dia mengatakan kalau sekiranya negeri itu tidak ada tembok, Fabi bi mujawazatil umrani kullihi. Kalau dia tidak ada tembok, maka apabila dia keluar daripada semua yang ini kawasan perumahan, semua kawasan yang ini perumahan. Jadi saya memberikan misal tadi Kota Tarim. Kota Tarim ini dia ada kota yang ini di Padang Pasir misalan bila kita keluar daripada akhir rumah daripada kota Tarim maka kita ada musafir sebab ini kita mengambil iktibar bukan tembok tetapi kita mengambil iktibar rumah yang terakhir sebab rumah-rumah mereka berdekatan dalam satu kota di Hadramaut ini begitu kampung mereka. Di Singapura kita Singapura ini kita menganggap satu Singapura yang ini kota. Uh, di Malaysia ini agak susah sedikit disebabkan uh, apa tu? Ada sebahagian tempat mungkin tak begitu, ada sebahagian tempat yang ini kita boleh lihat misalan rumah-rumah mereka berdekatan dengan satu yang satu dan dan yang lain. Dan untuk kita memudahkan untuk kita nak mahaam perkara ini, kalau zaman sekarang kita boleh menggunakan Google Map ini misalan kita boleh lihat ini Google Map sesuatu kota itu kita akan lihat bangunan dan perumahan itu semua di sebuah tempat begitu. Jadi untuk kita memahami perkara ini kalau kita lihat daripada atas maka kita dapat mengetahui orang musafir yang tinggal di kota ini bila dia akan uh, menjadi musafir kalau dia keluar daripada kota ini maka apabila dia keluar daripada kawasan perumahan dan bangunan dan ini kita dapat lihat dengan jelas kalau kita menggunakan satellite punya image maka kita akan melihat Had yang ini bagi kota tersebut Ini adalah bagi kota yang tidak ada tembok Seperti mana yang ini kita Seperti mana kita mengatakan Maka tiap-tiap kota berbeza Yang ini sempadan mereka Tiap-tiap yang ini bagi kota Yang ini berbeza dengan Berbeza yang ini sempadan mereka Kadang-kadang kita lihat ada negeri Misal negeri besar Dia ada satu kota di Di tepi laut misalan Lepas itu yang ini semua hutan Lepas itu kota lagi satu Yang ini di, di kawasan yang ini yang lain Maka satu orang nak pergi Daripada satu kota kepada satu kota bagaimana dia dikirakan sebagai musafir maka da daripada map ini kita dapat lihat apabila dia keluar daripada kawasan ini misalan. sebab ini adalah kawasan yang terakhir sekali kita ada perumahan dan bangunan maka daripada situ kita dapat mengetahui had yang dibagi seseorang itu dia apabila menjadi musafir insyaallah disebabkan masa saya berhenti di sini besok kita akan sambung uh, yang yang seterusnya rabbana tabaluna innaka samialim tabalaina innaka tawwab ibrahim muktim salihati amalan wa arjin allah ikrim بفضل سبحان ربك بالعزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم